Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Tuan-tuan dan puan-puan, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Skala Pergerakan ataupun PKP 3.0 di seluruh negara. Dalam tempoh ini, semua sektor dok dibenarkan beroperasi kecuali sektor perkhidmatan perlu saja. Tempoh ini amat penting juga dalam kerajaan membendung penularan wabak COVID-19. Dan orang ramai dinasihatkan tidak perlu keluar rumah lah jika tiada keperluan ataupun ada usaha penting. Pergerakan pula terhad pada 10 km je. Kita kena amalah pakai pelitup muka, jaga jarak kita dan cuci tangan seumur lah dengan sabun. Elokkan juga kawasan sesak, kawasan sepi dan sembang dekat-dekat. Kalau nak daftar vaksin tu, boleh ke aplikasi MySejahtera ataupun daftar gunakan www.vaksincovid.gov.my/daftar. Kalau nak tahu pasal SOP pula, boleh pergi ke www.mkn.gov.my. Marilah kita bagi semua rakyat Malaysia sama-sama kita landaikan lekuk jangkitan wabak ni. Terus komited budayakan norma baru, sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Hebat ni dari Jabatan Penanggungan Malaysia. Terima kasih kepada Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal-junun wal-juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta dan daripada segala penyakit berbahaya yang lain.